Tadi kak, mulu pin, an hari yang hari, lagi ya? Semua suhu travel selalu, Tamil Nadu ke Kuwaiti pergi naik ke mana? Enak aja tuh, ya. Beauty apa aja, ya. Grand era kemana suhu parte, ada malah. Ni ya kan? Tamil Nadu ke Kuwaiti pergi naik ke mana? Ini loh, ini mana? Ya, enak aja tuh, ya. Semua suhu travel selalu. Ini kan demal? Demal. Ini kan kuno apa ni? Ini? Bisa tak? Semua suhu travel selalu jangan mukia pun tidak. Bagi orang hari ini. Hari? Mukia pun bagi mata hari ini. Konjak pernah? Jangan berontak berontak. Utah disuruh lagi. Zaman di Arabia. Arabia. Malam. Esok dah. Enak aja begini. Beauty pagar ya. Malam kalam. Mavi. Arabi malam kalam. Kalam? Malam. Arabi mavi malam. Malam. Ikan yang ada terna tu, nanti. Ha, ini mana ni? Kunar pun ni mana? Kami kunar pun ni mana? Mandal ni. Arabi malu. Arabi maafi malu. Ikan yang ada terna tu. Arabi malu malu kena tu, apa kena? Maafi malu. Terin ni. Terin ni.